Apa khabar? Siapa yang belum subscribe Mama, sila subscribe ya. Hari ni Mama nak tunjuk barang-barang yang Mama beli masa cuti semalam lah. Semalam ialah hari kemerdekaan Malaysia yang ke-63. Hashtag Malaysia Prihatin. Dah 63 tahun kita merdeka. Okay, ni semua barang-barang dapur yang Mama topak awal bulan. Sebenarnya Mama tak beli banyak-banyak. Mama just topak yang mana perlu saja. Sebab biasanya Mama akan keluar beli barang dapur untuk topak lagi setiap minggu. Ini barang-barang yang Mama top up. Memang keperluan macam Maggi. Mama top up kadang-kadang pagi-pagi. Mama ada buat Maggi goreng untuk breakfast. Macam mi kuning tu Mama buat mi goreng. Kadang-kadang anak Mama yang kecil tu suka minta mi goreng, favorite dia. Santan sawit pula, Mama suka guna santan sawit ni sebab dia tahan. Kalau kita simpan dalam peti sejuk, dia boleh tahan selama 1 bulan. Ni cili kering. Cili kering ni pun kena top up lagi nanti. Bawang putih. Yang ni ubi kentang. Ubi kentang ni pun tak tahan sebulan. Memang sekali dua pakai je. Macam ni bawang merah kecil, Mama suka guna untuk menumis. Kalau guna bawang merah kecil ni, dia jadi garing, bagi wangi. Memang sedap. So Mama suka. Macam rempah yang sebelah kanan tu rempah. Rempah Mama memang pakai pack yang kecil sahaja. Tepung gandum Mama cuma beli 1 kilo. Tepung beras Mama beli 1 pack. Biasa Mama buat goreng-goreng, Mama suka guna tepung beras. Oh tu sayur Mama beli kacang botol. Kacang botol ni anak-anak Mama suka, jadi Mama beli 2 pack. Ni bawang besar. Sebenarnya masih ada stok, tapi tengok bawang tadi cantik. Jadi macam biasalah Mama ni kalau tengok bawang cantik pun happy. Memang Mama suka beli bawang. Tofu. Tofu pun cantik. Dia baru keluarkan stok. Jadi Mama ambil 1 paket. 1 paket ni ada 6 ketul, RM2.60. Cili padi hijau. Mi kuning. Ni rempah daging. Ada rempah ikan. Ni untuk sekali pakai je. Tepung beras dan tepung gandum. Ni beras memang Mama beli 10 kilo. Boleh tahan 2 minggu je. Nugget untuk breakfast anak kecil Mama. Maggi ni buat standby je. Kadang-kadang Mama malas masak ke atau terlalu lapar ke, makan Maggi dulu kan. Ni sebut lada sular. Bawang-bawang tadi. Ada teh Lipton. Teh tu suami Mama suka. Kali ni Mama beli sebut pasti sedap Knorr. Ada sosej cheese. Anak kecil Mama pesan. Tengok Mama beli ikan bilis, dia pun nak ikan bilis. Mama bagi dia makan sikit je.
Oyen ni memang minat ikan bilis tapi mak tak bagi dia makan sangat. Kadang dia muntah. Sekarang ni dia memang suka memilih makanan. Nasi tak nak makan, makanan kering nak yang certain-certain saja. Yang dia tak suka memang dia tak makan. Makanan basah dia dah tak nak makan. Memang perangai betul dah Oyen ni sekarang. Okay, Mama nak masukkan semua bahan-bahan Mama yang Mama beli tadi ke dalam bekas. Cili kering ni biasanya buat sambal dua kali pakai je ni. Kalau dalam rumah Mama ni, satu minggu satu paket cili kering kena beli. Memang dia orang ni favourite cili kering. Cili kering bukan favorite dia orang ialah sambal. Jadi selalu kena beli cili. Ni bawang merah kecil, bawang merah kecil memang cantik. Jadi Mama beli juga tadi. Cantik kan? Okay, sekarang topak pula bawang putih. Bawang putih labu dia, satu labu tu dia punya ulas besar-besar. Tengok bawang merah cantik kan? Bawang besar. Semua stok-stok ni memang kena topak selalu. Sebab satu hari dua kali Mama masak. Jadi memang cepat bahan-bahan habis. Sekarang Mama nak cuci ayam. Ayam Mama beli 2 ekor. Stok ni 2 ekor boleh tahan 4 hari. Paling favorite anak-anak Mama ialah ayam goreng tepung. Kalau buat ayam goreng tepung dan buat sambal tomat, memang dia orang makan nasi 2-3 kali. Cuci dulu ayam ni, lepas tu Mama nak simpan dalam peti sejuk. Mama siap-siapkan, bahagikan dia punya bekas. Senang. Dah cuci siap-siap, bila balik kerja senang kalau anak Mama dah defrostkan ayam ni. Mama cuci lagi sekali, lepas tu baru gaul dengan garam kunyit, boleh terus goreng. Tak payah nak lama-lama. Bahagian tulang-tulang ke, bahagian leher-leher ke, ada bahagian kaki, semua Mama simpan. Kadang-kadang nak buat sup kan.
sekarang ni mama tengah cuci pedal ayam. Pedal ayam ni bila dah cuci nanti kita goreng, sedap. Okey, dah siap cuci-cuci ayam. So kita cuci pula alat-alat yang kita gunakan. Sinki kita bagi bersih. Okey, ayam dah siap. Kita tutup bekas. Boleh simpan dalam peti sejuk. Itu sahaja video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Thank you for siapa yang dah subscribe mama ya. Bye. Assalamualaikum.